Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah wa nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Alhamdulillah, terima kasih Ustaz, pengurusi majlis yang dihormati Tuan Guru Syekh Zainul Asri, guru yang amat saya hormati, sayangi, yang datang daripada KL jauh ni memang nak ziarah Tuan Guru, nak minta doa, nasihat. Orang selalu nampak macam, yalah, kalau kat media sosial tu macam saya berceramah je selalu, tapi sebenarnya saya rindu nasihat orang alim, guru yang sangat saya hormati, sayangi. Walau daripada jauh saya selalu mengikuti Ustaz punya ni, banyak ilmu yang tak, apa orang kata, tak ada perkataan nak ungkap macam nak gambarkan, tapi saya benar-benar rasa bersyukur berada kat sini sekarang, rasa bahagialah, terobatlah dia punya sedih. Kadang-kadang ujian hidup kan, manusia biasa, datang sini dapat tengok Tuan Guru pun dah rasa sangat bersyukur pada Allah SWT. Tadi pun dapat berbual, dapat dengar nasihat-nasihat. Jadi adik-adik semua depan saya ialah manusia yang paling bertuah dalam dunia, adik. Sebab duduk dengan guru yang sangat saya hormati, sayangi, saya dapat jumpa sekejap-sekejap pun boleh ubat saya punya rasa sedih dengan izin Allah SWT, dengan rahmat Allah. Jadi rasa dapat amalan doa-doa yang tunggu ijazahkan pada saya, jadi sebagai kekuatan dalam hidup. Jadi adik-adik ialah manusia paling bertuah dalam dunia. Saya masa kecil-kecil dulu kan, saya kalau tengok macam adik ni saya menangis. Masa kecil dulu saya kalau tengok macam adik-adik dapat belajar agama, pakai serban, jubah putih ni, saya menangis. Masa tahun 1996 saya dah jenam, cikgu saya bawa pergi madrasah. Saya ingat madrasah masa tu macam adik ni lah, pakai serban putih, jubah putih. Saya tengok je, awak tersungguk-sungguk pun saya tengok. Kenapa dia tersungguk-sungguk kan? Mungkin sunnah Nabi katnya. Saya fikir begitu. Dia tengah hafal Quran kan, awak tersungguk-sungguk begitu kan, sampai terantuk ke lantai, tersungguk-sungguk. Saya tengok, oh, kenapa dia buat macam tu? Lepas tu sekejap lagi awak ambil kayu sugi kan, pakai kayu sugi. Saya berfikir, oh macam ni kot. Lepas tu saya nampak dekat masjid ada sampah-sampah. Saya tengok kadang macam adik-adik ni kutip-kutip masuk kat poket, sekejap lagi pergi buang kan, kutip-kutip sampah-sampah kat masjid, nampak-nampak sampah-sampah kutip. Sampai saya fikir, apa dia orang buat ni? Beruntungnya pukul 5, pukul 4 pagi saya tengok kat masjid dah penuh adik-adik ni menghafal, tersungguk-sungguk. Saya teringin jadi macam, bahasa lainnya macam awak semualah. Saya teringin jadi macam adik-adik semua. Sampai ada kawan-kawan saya kat rumah lari pada rumah, mak ayah tak bagi pergi belajar madrasah dulu kecil-kecil. Ada budak-budak tengah semangat ni, ada yang lari pada rumah, ada mak ayah marah. Sebab keluarga kami mungkin masa tu tak faham macam sebahagian daripada keluarga adik yang faham. Jadi sebab tu adik kena rasa bersyukur pada Allah. Siapa yang pilih kita datang sini? Allah SWT. Allah sayang kat adik-adik. Sebab ada orang dalam hidup dia nak ucap nama Allah sekali pun tak dapat, tak dapat sebut nama Allah. Walau dia miliki semua dalam dunia, orang kanan cemburu tengok dia, ada rumah, ada kereta, semua dia ada. Orang sampai cita-cita nak jadi macam dia, hari-hari tengok tentang orang tu. Tapi orang tu tak dapat, dia tak sebut nama Allah walaupun sekali. Dia tak kenal siapa bagi dia makan, bagi dia minum, bagi dia rezeki. Hidup sampai ada dah 70 tahun adik, dia boleh makan apa je dia nak makan dalam dunia. Dia boleh pergi mana saja negara dalam dunia dia nak pergi. Tak ada apa dah dalam hidup dia yang dia tak dapat. Tak ada. Seolah-olah macam semua dia dapat. Tapi adik tahu tak apa yang dia tak dapat? Dia boleh pergi mana nak pergi, dia boleh jumpa siapa dia nak jumpa. Dia seolah macam dia boleh kawal semua benda kat dunia ni. Tapi dia tak kenal Tuhan yang bagi dia rezeki, yang jaga dia ialah Allah SWT. Sebab tu adik-adik semua, kita manusia yang paling bertuah dalam dunia sebab dapat kenal Allah, dapat sebut nama Allah, dapat puji Allah SWT, dapat agungkan dia. Dan adik-adik duduk dalam suasana yang sangat mulia, duduk bersama guru, Tuan Guru Syekh Zainul Asri yang saya hormati, sayangi. Dan tadi saya rasa bertuah adik-adik semua, syukur pada Allah. Mungkin adik-adik tengok saya mungkin pernah ternampak ke, best ke kalau jadi macam ni apa, Abid Liu ni ke, mungkin awak fikir begitu. Tapi saya duduk sini, saya fikir beruntung jadi macam adik-adik semua. Adik duduk dalam suasana yang dibimbing. Saya dulu dapat jumpa cikgu-cikgu sekolah saya je yang bimbing sunah-sunah Nabi, bimbing agama, bimbing solat. Hidup saya berubah. Adik-adik duduk dengan guru yang ya Allah pilih, diberi ilmu untuk mengajar. Bukan adik solat, seluruh Malaysia teringin nak duduk kat sini. Seluruh Malaysia ni teringin nak datang sini. Seluruh Malaysia teringin datang belajar kat sini. Teringin nak duduk kat tempat-tempat yang adik duduk sekarang. Seluruh Malaysia adik, tu cita-cita dia orang. Penat-penat dia orang belajar tinggi-tinggi, kerja besar-besar, jawatan besar-besar. Adik tahu tak apa dia kata? Nanti kalau dah habis kerja, dah tua-tua, pincin-pincin, dia nak datang belajar madrasah. Dapat pula madrasah Syekh Zainul Asri. Agaknya macam mana perasaan gembira tu? Bayangkan seluruh hidup, akhirnya cita-cita dia nak pergi belajar pondok madrasah. Tapi adik-adik dah berada kat sini, sebab tu rasa syukur pada Allah SWT. Selalu rasa syukur. Walau mungkin adik rasa tak faham, kadang-kadang rasa penat kan? Kadang letih, penat, rasa susah belajar. Itulah namanya perjuangan dalam hidup dia. Kalau kita rasa penat, letih, itulah perjuangan. Kalau hidup kita ni macam lancar je, sum sekali macam dah tak ada apa-apa nak sedih, tak ada apa susah, dia macam biasa je hidup ni. Sebab tu rasa bersyukur pada Allah. Saya dulu dia kecil-kecil, keluarga saya ni tak amal agama, tak kenal Tuhan, tak kenal Allah. Maaf cerita begitu sikit. Satu hari ada seorang cikgu matematik dalam kelas. Dia kata tinggal satu solat 80 tahun dalam neraka. Masa tu saya terdengar cikgu tu cakap macam tu. Tiba-tiba saya nangis ni. Saya tak belajar matematik, cikgu matematik. Saya duduk dalam kelas, saya tunduk, saya nangis. Cikgu tu sampai kesian kat saya. Kenapa menangis ni? Saya risau keluarga saya. Semenjak itu cita-cita saya masa kecil-kecil, saya tak nak mak ayah saya masuk neraka. Tu je doa saya. Ya Allah, saya sayang mak ayah saya tak nak mak ayah saya masuk neraka. Hari-hari saya doa tu je. Ya Allah, saya tak nak mak ayah saya masuk neraka. Cikgu kata nak mak ayah faham agama ni kena hikmat. Jadi sekat orang basuh pinggan ni. Berlakon. Bodek mak basuh pinggan. Mak tanya nak duit ke? Tak ada apa mak. Tiba-tiba rajin picit kaki ayah, urut kaki ayah, tiba basuh van ayah. Ayah pun heran, kenapalah saya berubah macam tu. Dia pun fikir kenapa. Adik tahu kenapa saya buat? Saya cuma nak ayah saya semayang. Cikgu saya kata hati manusia ni dalam genggaman Allah. Cikgu saya jadi pun hari doa, ya Allah beri hidayah kat mak ayah saya. Hari saya doa, tapi saya fikir macam ustaz bagi semangat, cikgu saya bagi semangat. Dia kata Allah boleh ubah hati mak ayah. Tapi hati saya sebenarnya macam tak ada harapan je. Mak ayah ni memang tak nampak gaya boleh. Hari saya garang, pukul 7 pegang kayu. Anak-anak masuk rumah. Bukan anak-anak, jinjiran masuk rumah dia. Garang. Ayah saya tak pernah cakap dengan anak-anak. Tapi dia ayah yang baik. Saya pun baca kat rumah. Dia cikgu tu kata kat rumah kena baca Quran, hadis Nabi. Dan rumah ni kena rahmat Allah. Saya pun dalam bilik dia nyorok. Baca Quran, baca hadis dengan adik saya yang bongsu. Tengah saya baca ni, tiba-tiba mak saya datang. Mak saya ni tak pemarah. Dia jenis kasih sayang, macam tu lah, lembut je. Mak saya datang sebelah. Maaf, dia masa tu belum pakai-pakai tudung-tudung, semua tak adalah pakaian tak. Inilah, suka pakai macam gambar-gambar seksi-seksi begitu. Tiba mak saya datang sebelah, dia nangis. Mak saya mula belajar semahyang, belajar kenal Allah, belajar Quran. Saya pun hari-hari doa untuk bapak saya. Jadi semangat berdakwah dia, semangat jumpa semua, ajak masuk Islam. Kawan saya dengan 7 orang masuk Islam. Cikgu Cina tengah mengajar, saya nangis. Cikgu tu yang kenapa menangis? Saya tak nak cikgu masuk neraka dulu je kecil dia. Sekarang tak buat macam tu dah lah, dulu je kecil. Sayang ke cikgu tu, kesian. Tiba-tiba tengah baca taklim tu dik, saya, mak, baca Quran ni, adik. Tiba lepas 6 bulan, bapak saya umur 60 tahun, rambut beruban, dia datang sebelah saya, dia nangis. Tiba-tiba dia nangis. Dia ayah garang. Memang tak akan menangis lah ayah saya. Dia kata, Ebit, boleh tolong ayah? Ajar ayah kenal Allah. Ajar ayah sembahyang. Itulah hari yang paling bahagia dalam hidup saya. Kalau orang tanya saya bila hari paling bahagia dalam hidup saya, hari bapak saya kata, Ebit, boleh tak ajar ayah sembahyang? Saya rasa macam, saya tak fikir Allah boleh beri hidayah kat bapak saya. Saya tak tahu nak cakap macam mana, nak ungkap macam mana. Tapi saya benar-benar rasa bersyukur Allah pilih bapak saya dapat semayang. Kalau saya tak kenal semayang ni dia, tak kenal Islam ni, saya tak tahu apa jadi hidup saya sekarang. Entah apa saya sembah, entah apa saya makan. Saya dulu kecil budak degil jahat dia. Tapi Allah kutip, beri agama ni walau sikit-sikit begitu. Saya jadi macam, bila susah, saya tahu saya nak minta kat siapa. Saya tahu pada siapa saya nak doa. Bila susah je, keluarga saya susah. Makan kat rumah dia, nasi sepinggan susah. Share-share susah. Apa ni, mak spek mata pecah, nak duit nak beli pun tak ada duit. Tapi cikgu saya ajar kalau apa-apa minta kat Allah. Minta ya Allah lapar, ya Allah susah, ya Allah susah lapar. Cikgu saya suruh tambah doa bila kita susah. Jangan doa makanan je, doa ya Allah sebab susah saya ni, berilah hidayah orang belum kenal engkau untuk kenal engkau, orang jauh daripada engkau untuk dekat pada engkau. Lepas tu dik, saya baca-baca dengan Alhamdulillah Allah beri hidayah pada ayah saya, pada mak saya. Sebab tu adik-adik semua bersyukur pada Allah dapat Islam ni, dapat berada kat sini bersama cikgu guru yang sangat saya hormati, tuan guru yang sangat saya hormati, sayangi, Syekh Zainul Asri, yang suruh Malaysia nak belajar. Tu adik kena rasa syukur ke Allah. Selalu doa, ya Allah, selalu cakap, ya Allah syukur, terima kasih ya Allah pilih saya, letak kat sini, kau ambil saya, kutip saya, letak kat sini. Mungkin ada adik-adik sebahagian mak ayah yang hantar kan, sebahagian mungkin macam apalah mak aku hantar kat sini. Adik kena syukur ke Allah, selalu sujud syukur, terima kasih Allah beri kita hidayah duduk suasana macam ni. Adik tahu tak sekarang ni seluruh Malaysia rindu suasana macam ni. Adik tahu tak COVID-19 ni datang, seluruh Malaysia rindu suasana macam ni, rindu. Hati tu jadi macam jauh, rindu. Dia rindu. Rindu suasana yang baik ni. Betul orang kata nikmat ni mahal dia. Ada orang sampai sekarang tak dapat duduk macam ni. Tak dapat dengar ceramah macam ni. Yelah dalam online ni dapat. Tapi tak sama dengan kita duduk depan-depan kan. Tengok gambar makanan dengan makan takkan pernah sama kan. Orang kita rindu, adik rindu mak dalam phone, video call. Adik jumpa mak memang takkan sama. Jumpa mak tu hilang demam, hilang sakit, hilang semua sekali. Jadi adik kena rasa sayang pada cikgu-cikgu. Kita tak akan dapat balas guru jasa guru-guru kita sampai bila-bila. Untuk itu kita selalu doa supaya Allah panjangkan umur tuan guru Syekh Zainul Asri, berkati kehidupan beliau, pelihara keluarga beliau, beri rahmat, mencucurah rezeki yang tak berhenti buat keluarga beliau. Kerana adik-adik semua inilah guru kita yang amat kita sayangi, dan keluarga beliau adik-adik berkorban kan. Didik adik-adik, kadang cikgu-cikgu ni dik, ustaz-ustaz ni, dia beri masa untuk pelajar ni lebih pada hidup keluarga sendiri kan. Masa banyak dengan adik-adik. Walaupun adik ni bukan anak dia, bukan anak tuan guru, bukan anak. Tapi bila hari-hari bagi masa kat adik-adik, rasa sayang tu melebihi, kadang-kadang melebihi anak-anak sendiri. Anak sendiri tak sempat ajar lama-lama, tapi dengan adik-adik siang malam tu rasa syukur pada Allah SWT. Dari kita juga ada mak ayah, kita muliakan mak ayah. Siapa ada mak ayah lagi angkat tangan? Jaga mak ayah baik-baik. Mak ayah ni rahmat Allah yang besar dalam hidup kita. Bagaimana kita muliakan guru-guru kita, begitu juga kita muliakan mak ayah kita. Kita sayang mak ayah kita ni, sebab semangat untuk mendoakan mak ayah ni buat kita jadi manusia yang baik. Sebab tu orang kalau tak ingat mak ayah selalu jadi jahat. Esok adik dah besar-besar, keluarga bergaduh-gaduh, bila orang sebut mak je adik-adik tu jadi baik. Sama orang Islam bila sebut mak je dia jadi baik. Tuan-tuan adik, muliakan mak ayah. Mak saya dah tak ada. Dulu saya niat antara kerja kuat-kuat, salah satu buat kebaikan semua, antara niat saya nak bahagiakan mak saya. Nak tunjuk pada mak saya bahawa kita orang Islam, tapi nak tunjuk sebab keluarga saya banyak Cina dik, bukan Islam. Saya Cina lah, tapi keluarga saya bukan Islam. Jadi saya memang hari-hari kena memang saja dengan izin Allah doa nak tunjuk dari segi pelajaran kehidupan saya tu, saya kena tunjuk bahawa jadi orang Islam ni hidup kita menjadi lebih baik, lebih daripada dia orang. Sebab niat bukan apa dia nak bawa dakwah dia orang tu je. Tiba-tiba dia tahu apa jadi. Saya niat nak beli spek mata mak, tak ada duit. Nak belanja makan pun tak ada duit. Satu hari tu saya tengah berdakwah, ada orang letak kertas atas meja, ustaz kena pergi hospital sekarang. Saya sampai hospital dia jauh, mak saya dah terbaring, dah tak bergerak dah. Saya pun doa, ya Allah bangunkanlah mak saya tak sempat khidmat dia, saya rindu dia. Lepas saya doa, saya harap mak saya bangun. Hati saya doa, Allah kabullah ini, kau beri keajaiban, begitulah dalam hati. Takdir Allah dia, mak saya pergi, dia terus jatuh kat bawah. Sebab apa-apa daripada dulu kalau berdakwah, tempat saya luah perasaan ni daripada mak lah, jatuh kat bawah. Saya pun macam, kenapa nak kerja kuat-kuat, kenapa nak buat itu ini. Sebab banyak niat saya tu, salah satunya mak saya. Jadi saya pun bangun, saya kata, ya Allah, kalau ada pahala untuk apa saja saya buat, saya hadiahkan untuk mak saya. Saya dengar pula ustaz beritahu Al-Quran, orang beriman dapat bersama kembali dalam syurga. Jadi itulah ubat saya dik, sampai sekarang saya rindu mak saya, saya sayang mak saya. Untuk tuan adik, siapa ada mak ayah, jaga mak ayah baik-baik. Kita muliakan mereka, sayang pada mereka, selalu doakan mereka. Doa, ya Allah sayang mak ayah saya, ampuni mereka. Kat mana pun mereka berada sekarang, ya Allah bahagiakan mereka. Kebahagiaan mereka tu kebahagiaan buat saya. Dan belajar sungguh-sungguh adik-adik semua pemegang panji-panji Islam, hafal Quran, adik jadi alim agama ni. Adik ni ialah pemimpin-pemimpin akan pegang panji-panji Islam, bukan saja di dunia tapi di akhirat nanti. Untuk tu adik-adik yang kena ke depan, memimpin masyarakat ini kepada kebaikan. Adiklah orang kata Quran yang bergerak, yang kena bawa Quran seluruh dunia, sampai orang tengok adik, orang dapat Islam. Orang dengar percakapan adik, orang dapat Islam. Orang lihat tingkah laku adik, orang teringat Islam. Tengok je adik, semua orang teringat Islam. Orang jauh pada Allah, tak solat, terus ingat solat. Orang tertutup aurat, tengok awak je, terus rasa nak solat, terus nak tutup aurat. Orang buat, tengok je muka adik, berjalan, bertemu kat mana saja, menjadi asbab kebaikan. Seperti mana Allah gunakan Tuan Guru Syekh Zainul Asri, pergi mana-mana pun orang rasa tenang, bahagia, tengok dalam gambar je dah rasa tenang. Segala puji bagi Allah SWT. Saya sendiri tengok rasa pada jauh kan, walau tak pernah berjumpa, tapi selalu bahajat nak berjumpa, ingin nak jumpa. Jadi saya sangat bersyukur pada Allah SWT. Jadi adik semoga ni, ada ustaz-ustaz di sini semua, semoga sihat, keluarga semua sekali, Allah beri kebaikan banyak. Begitulah, sebenarnya segan nak cakap, tapi tadi dah dapat nasihat daripada Syekh Zainul Asri, kalau tak bercakap ni. Begitulah Tuan Guru, terima kasih banyak Tuan Guru ya atas sambutan semua sekalian. Terharu, jadi sedih, tiba sebab je rasa, tak tahu kenapa. Dia orang tak pernah tengok sini nangis-nangis, tapi kat sini dia apa? Sayu, dia tiba rindu kat katnya. Dah jauh sikit ni rindu. Terima kasih Tuan Guru, jazakallah khairan.